Makahan lo kalah nakatif. Kalah yuk ni katuh cava. Lo kalah yuk lo kalah tak akhir pada nakatif. Pun nak makahan deh pun nakatif. Di cint dapat kuat, di cint tu nukatai. Di os kastir di kulup ek. Mungkin tu bakal nak tu cuci akhir pun kastir di cint. Jadi kau ikan kau yang cut. Hari ni bakal cuci di kuat, hari ni bakal cuci nukatai kata. Que un anuncio. Chirina Parish, Canul Cori, Estados Unidos. Con mi malajai. Eirico, sí. Mi chirta, vire. No, aquí. Rumah kare. Saka kesik na hong ka wikin te apa chuaga. Saka na la mia la la. Ka ko ya. Man ka selu. Pa chan ok shtu wa khbi. Chin kam bio ya. Kalash tinen chava. Hola, hija, te van a apachar.